Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda semua bagaimana cara kita membuat expose root ataupun program akar kepada pokok mengetas kita. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui bagaimana cara saya melakukan expose root pada kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Okey, baiklah teman-teman ya, untuk perkongsian pada kali ini saya kongsikan khas untuk Anda seorang peminat bunga pokok kertas, okey, ataupun pokok bil, iaitu bagaimanakah cara ataupun salah satu cara kita boleh lakukan apabila kita ingin membuat pokok bunga kertas kita dengan program expose root ataupun program akar. Okey, baiklah teman-teman ya, untuk perkongsian sekali ini saya akan kongsikan sedikit bersama Anda bagaimanakah cara ataupun langkah-langkah kita membuat expose root pada akar pokok bunga kertas kita, di mana pokok bunga kertas ini nanti teman kita akan jadikan sebagai bahan bonsai dan tentunya sebagai bonsai kita. Okey, apa yang Anda perlu lakukan di sini adalah pertama sekali teman pastikan Anda sediakan bahan pokok bunga kertas tadi ya, bahan yang Anda ingin lakukan expose root tadi ya. Okey, contohnya Anda mungkin Anda sediakan daripada hasil stek ataupun cakok ya teman, itu terpulang kepada Anda ya. Bagaimanakah bahan yang Anda miliki, Anda boleh gunakan bahan tersebut. Okey, untuk perkongsian saya pada kali ini teman, saya akan gunakan hasil stek ya. Ini adalah hasil stek teman, ini adalah pokok bunga kertas Singapura ya. Kita akan cuba lakukan sebagai bahan untuk kita jadikan proses expose root kepada akar stek pokok bunga kertas Singapura ini. Okey. Itu adalah bahan yang pertama. Okey teman, lepas tu apa yang perlu Anda sediakan adalah Anda perlu sediakan media tanam yang subur teman, ini ya. Ini adalah media tanam yang subur ya. Lepas tu Anda sediakan satu bekas yang besar ya. Okey, untuk Anda meletakkan media tanam nanti. Okey, lepas tu Anda mungkin memerlukan pisau nanti teman. Pisau yang tajam ya, dan juga gunting nanti. Okey, itu adalah antara bahan-bahan yang Anda perlu sediakan sekiranya Anda ingin melakukan proses expose root kepada pokok bunga kertas Anda. Untuk perkongsian kali ini saya gunakan pokok bunga kertas Singapura ya, kerana saya merancangkan untuk membuat expose akar pokok bunga kertas Singapura ini menjadi satu bahan bonsai yang bersaiz kecil nanti. Oleh itu kerana saya menggunakan stek yang kecil ya, ini adalah stek kecil teman. Okey, kenapa saya perlu menggunakan bekas ini? Adalah bekas teman, ini adalah gelas ya, gelas bekas air. Okey, yang kita guna kita semula. Dan mengapa saya menggunakan gelas yang transparent ataupun lucina macam teman, yang tembus ini teman? Ini adalah bertujuan untuk memudahkan saya melihat bagaimana pertumbuhan akarnya nanti. Okey, tu. Okey. Baiklah teman, kita teruskan ke langkah yang pertama. Okey, yang pertama sekali teman ya, apa yang Anda perlu lakukan di sini ialah pertama sekali Anda sediakan media tanam teman ya, mana nanti media tanam ini Anda akan masukkan ke dalam pot macam ni, ataupun bekas-bekas lain. Yang penting teman, pastikan bekas ataupun pot yang Anda gunakan besar saja daripada tempat Anda menanam stek ini. Pastikan besar ya, macam ni. Okey, besar kan? Okey, kenapa perlu saiz yang besar teman? Perlu kita saiz yang besar macam inilah supaya kita dapat meletakkan media tanam yang banyak di dalam bekas yang besar. Sekiranya kita menggunakan bekas yang kecil, macam ni nanti, jadi media tanam kita tidak banyak. Jadi ini mungkin melambatkan proses pembesaran pertumbuhan akar baru kerana makanan ya tidak banyak ya. Jadi apabila Anda menggunakan bekas yang besar macam ni ataupun pot ataupun pasu yang besar macam ni, jadi Anda boleh meletakkan media tanam yang banyak. Dan apabila Anda meletakkan media tanam yang banyak, ini bermakna proses pertumbuhan akar baru nanti akan menjadi cepat kerana memperoleh sumber makanan yang banyak. Okey, baik teman-teman, sekarang kita masukkan dulu media tanam ke dalam bekas baru ni. Okey, masuk dulu ya. Okey, baiklah teman, ini sudah selesaikan masukkan ya media tanam ni ke dalam bekas ni. Okey, saya masukkan dalam ni ya. Okey, sekarang apa yang kita perlu lakukan teman ya? Sekarang kita akan meletakkan bahan stek tadi yang ada dalam bekas ni teman ya, ke dalam ni.
Oke, ingat teman-teman, apa yang penting untuk media tanam adalah pastikan Anda menggunakan media tanam yang terdiri daripada dua cirinya. Ciri pertama bersifat poros dan ciri kedua bersifat gembor. Kenapa ini perlu mempunyai sifat poros dan gembor? Ini adalah bertujuan untuk melancarkan pengaliran air. Itu adalah sifat poros. Teman-teman, itu penting ya. Yang kedua, mengapa Anda perlu menggunakan media tanam yang bersifat gembor? Ini adalah kerana teman, untuk membekalkan dorongan oksigen yang banyak dalam media tanam Anda. Apabila Anda di dalam media tanam Anda mempunyai ruang oksigen yang banyak, ini sangat membantu pertumbuhan akar-akar baru pada pokok pengkertas Anda. Stek pengkertas Anda, teman, akan menjadi lebih cepat. Dan ini akan memastikan bunga pokok pengkertas Anda akan menjadi cepat subur dan rimbun. Okey, itu adalah teman-teman, akar-akar akan menjadi lebih cepat tumbuh dengan banyak dan akan percepatkan proses pertumbuhan akar yang besar nanti Anda lakukan ekspos akar. Okey. Lepas itu teman, apabila Anda sudah menyediakan media tanam yang subur, yang polos dan gembor macam ini. Okey, untuk media tanam yang gembor teman, walaupun sudah lama ya, media tanam ini masih lagi gembor dalam keadaan macam ini. Gembor ya, masih dalam keadaan macam ini. Kalau kita bandingkan apabila kita menggunakan media tanam yang terdiri daripada tanah kuning atau tanah bukit teman, kelamaan akan mengeras ya, mengeras. Itu adalah kekurangan pada media tanam bahan tanah merah ataupun tanah bukit. Okey. Kita buat situ ya, teman-teman. Kita gali sikit lubang. Okey, baiklah teman. Lepas tu sebelum Anda meletakkan stek ini di dalam media tanam baru dan bekas baru, teman, apa yang Anda lakukan di sini ya, pastikan Anda potong teman. Anda potong bahagian bawah plastik ni, gelasnya, potong dulu. Ini kerana apa? Ini adalah bertujuan untuk mempermudahkan akar nanti keluar ke bawah ni. Okey, memberi ruang supaya akar di dalam bekas ni akan cepat keluar ke bawah dan mendapat media makan yang banyak di sini nanti. Okey, dan cepat melakukan proses pertumbuhan akar-akar baru. Dan ini akan memudahkan akar-akar baru dan akar-akar yang sudah tumbuh ni akan cepat besar nanti kerana mendapat media tanam yang cukup banyak. Okey, mula-mula kita potong lubang bawah ya. Kita buang di bawah dulu. Okey, buang kita potong. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati teman, besar tajam ya. Okey. Itu penting ya. Tunjuk teman. Anda mesti memotong bahagian bawah ni teman, kerana kalau Anda tidak potong bahagian bawah ni, akar susah untuk keluar ya. Jadi ini akan melambatkan proses Anda melakukan ekspos akar Anda. Okey, macam tu. Itu ya. Nampak tak teman? Walaupun media tanam ni dah lama, masih lagi dalam keadaan gembor ya. Tengok. Kan? Sekarang kita masukkan dalam ni. Kita letakkan ke dalam ni. Macam tu. Okey, boleh? Okey, lepas tu kita macam tu. Okey, itu ya. Pastikan anda letakkan di tengah-tengah ni ya, tengah pot baru ni, bekas baru ni. Okey, macam tu. Okey, gitu ya. Okey. Okey, mudah kan teman? Ini adalah salah satu cara. Okey, nanti teman, apa yang kita akan perlu lakukan selepas inilah kita letakkan bahan pokok berkertas teman, yang kita lakukan ekspos akar ni ya. Kita letakkan di tempat yang lapang nanti biar dia dapat matahari yang cukup ya. Okey, sebab kita tidak mengeluarkan media tanam yang lama, jadi ini tidak berlaku stres kepada bahan stek pokok berkertas kita ini. Jadi kita boleh saja ya terus letakkan bahan stek pokok kertas ini yang kita lakukan ekspos akar ini di tempat yang lapang dan luas supaya mendapat pancaran cahaya matahari yang cukup 100%. Ini ingat teman-teman, kerana pokok berkertas ini sangat memerlukan pancaran cahaya matahari untuk membantu proses pertumbuhan dan kesuburan bahan pokok berkertas ini, sama ada bahan stek ataupun bahan cangkok. Ini adalah sangat membantu ya teman bagi pokok berkertas. Okey. Ingat teman, kiranya Anda ingin melakukan penyiraman ya, jangan siram terlalu lembab ya. Biarkan, jangan menyiram sampai terlalu basah media dalam ini. Ini boleh menyebabkan akar pokok berkertas Anda akan menjadi busuk dan buruk, dan ini boleh menyebabkan pokok berkertas Anda akan menjadi mati. Okey, ingat tu ya. Penting untuk menyiram, pastikan lakukan penyiraman 1 kali sehari. Paling sesuai teman apabila Anda melakukan penyiraman ialah pastikan Anda menyiram pada waktu sebelah petang ya, waktu sore macam tu. Siram pada waktu sebelah petang. Okey, sangat sesuai. Okey. Lepas tu
Bila dah macam ni teman, anda letakkanlah di tempat lapang ya. Okey, pastikan anda terus memantau bagaimana keadaan pertumbuhan akar pada pokok bunga kertas anda lakukan ekspos akar ni dan daripada hasil steknya. Bagaimana teman anda lakukan nanti, anda boleh potong sedikit-sedikit ya. Yang ini anda boleh buang sedikit-sedikit, potong sedikit sini kan. Lepas tu anda boleh buang sedikit-sedikit media tanam yang ada dalam bekas kecil ni untuk anda menunjukkan sedikit-sedikit akar pada stek pokok bunga kertas ini. Ini adalah satu proses anda melakukan ekspos akar ya, kerana kita menunjukkan sedikit demi sedikit akar yang ada pada pangkal pokok bunga kertas ini. Okey, itu adalah salah satu cara kita boleh lakukan apabila kita ingin membuat ekspos akar kepada stek pokok bunga kertas kita. Ini adalah hasil stek ya teman-teman. Anda juga boleh melakukan hasil daripada cangkok ya, boleh juga. Tapi di sini saya menggunakan hasil stek ya. Nanti insya-Allah kita akan lihat bagaimana hasilnya. Insya-Allah mudah-mudahan ini akan berhasil ya teman. Kita doa-doa saja. Kita hanya mampu berusaha dan kita berdoa. Lepas itu kita serah kepada Allah sama ada hasil usaha kita ini berhasil ataupun sebaliknya. Allah alam ya teman ya. Yang penting kita berusaha, apa yang penting anda lakukan perkara-perkara yang betul, insya-Allah dia akan berjaya. Ingat teman, bila selesai macam ini apa yang anda perlu lakukan, anda melakukan perawatan ya, penjagaan, yaitu dari segi penyiraman, pemupukan ya, pastikan anda menjaga dan menjagakan kesihatan pokok bunga kertas ini. Pastikan pokok bunga kertas ini senantiasa dalam keadaan sehat dan segar. Insya-Allah anda suatu masa nanti akan mendapati pokok bunga kertas ini akan mempunyai akar cantik ya. Sebab tujuan kita melakukan ekspos akar adalah untuk menghasilkan bahan bonsai pokok bunga kertas yang mempunyai akar cantik, akar yang dapat kita lihat ya. Okey, dan suatu masa nanti akan menjadi sebuah bonsai yang cantik dengan gaya ekspos akar. Okey, baiklah teman-teman ya. Saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Sekiranya seperti biasa teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada ini manfaat untuk anda ya teman, pastikan anda klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya anda menjadi orang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, yaitu channel Nazir bin Abdullah, di mana channel ini membincangkan berkaitan alam pembonsaian. Dan ingat ya teman ya, pokok bunga kertas adalah merupakan salah satu jenis pokok bunga yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai dan akan menghasilkan sebuah bonsai yang menarik, cantik dan menarik, insya-Allah. Baiklah teman, satu cadangan ya teman dari saya ya. Apabila anda ingin membuat sejenis bonsai bersaiz mini, saya mencadangkan kepada anda sangat sesuai menggunakan pokok jenis bunga kertas Singapura ya teman, ataupun jenis pergata contoh ya, kerana pokok jenis ini mempunyai daun yang kecil, bunga yang kecil dan juga pertumbuhan ranting yang banyak. Ini merupakan beberapa ciri atau kriteria yang ataupun syarat untuk menjadikan sebuah pokok bunga kertas sebagai bahan bonsai dan sesuai menjadi bonsai. Okey, baiklah teman ya. Seperti biasa teman, pada anda itu yang masih lagi belum subscribe ya teman, silakan subscribe karena subscribe sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaat nanti. Baiklah teman ya. Okey, sekiranya anda mempunyai soalan ataupun cadangan ya teman, silakan tuliskan komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat teman. Baiklah teman ya, seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, mari kita sama-sama berselawat kepada kasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita akan mendapat syafaatnya dari dua sahabat. InsyaAllah. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Teman, cukup sampai ini dulu. Salam satu bi. Salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.